cikgu nak share dengan you all tiga cara macam mana kita nak buang pekerja ataupun tim kita ataupun rakan kongsi kita yang bermasalah sebenarnya. Okey, yang pertama sekali kita kena tukar polisi syarikat. Okey, dengan kita tukar polisi syarikat, kita boleh sebenarnya untuk buang kita punya tim ataupun kita nak buang kita punya rakan kongsi. Yang kedua, kita kena tambahkan tugasan kerja. Okey, dan yang ketiga, kita kena naikkan key performance setiap orang. Jadi dengan cara tu kita boleh tahu sama ada dia ni masih still lagi bagus untuk duduk di syarikat ataupun tidak. Jadi kalau ada sebarang pertanyaan mengenai HR, boleh roja-roja Cik B. Bye.